Right. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Guys, siapa yang bersama dengan cikgu sekarang? Okay, sementara itu, sementara itu. Cikgu nak share sekejap, share sekejap. Mm -hmm. Mana pergi ini? ni uh, Siapa yang sedang bersama dengan cikgu sekarang uh, Boleh tak uh, Respon sikit Suara cikgu jelas ke Tak jelas ke mm -hmm. Okay so Cikgu nak Ajak kawan-kawan kita sekejap Yang ada dekat telegram, dekat facebook Instagram semua tu Alright. So, siapa yang sedang bersama dengan cikgu dekat YouTube sekarang? Guys, boleh tak? Uh, komen sikit dekat ruangan chat. Suara cikgu jelas ke? Internet cikgu okey ke ni? Uh, takut jadi macam minggu lepas. Tiba-tiba terputus. Alright, mm -hmm, mm -hmm, mm -hmm. alright, alright. Okay guys, thank you yang respond. Thank you so much ha, yang dah like, yang dah belanja like, thank you. Siapa yang dah subscribe pun thank you so much. Uh, kita nak ajak kawan-kawan kita yang lain. Okay, okay, okay. Right, berapa sah berapa orang bersama dengan cikgu sekarang? Guys, boleh tak sikit komen dekat ruangan chat? Korang dengar suara cikgu dengan jelas ke tak? Okay, yang dah, take, yang dah belanja like. Thank you so much. Wow, mantap, mantap. Okay, so... Uh, guys tolong uh, boleh tak minta tolong untuk kongsi dekat kawan-kawan yang lain mana-mana uh, yang kawan korang yang belum masuk lagi uh, Ajak ajak dia orang masuk sekali Supaya dia orang tak tertinggal nanti So, siapa yang belum lagi dapatkan uh, soalan Yang kita nak bincang malam ni Boleh pergi ke cikgu punya channel telegram Ataupun grup telegram Cikgu dah letak dekat pin chat. Ha, dekat ruangan chat tu. Guys, berapa orang dengan bersama dengan cikgu sekarang? Boleh tak bagi tahu sikit korang dari mana? Korang sedang menonton cikgu dari mana? Alright, okay, thank you. Alright, thank you. Thank you yang dah respond. Thank you so much. Rizita Abu Bakar, alright Hai Ian, nice Guys, boleh tak tolong copy link video ni Share dekat kawan-kawan korang Suruh dia masuk, dia orang masuk sekarang Kita dah nak mula dah <coughs> Alright, Hafiz Hakim daripada Kedah, nice Kedah dekat mana tu? Danin Iman, Danin di sini dari Selangor Ha tengok yang PT3, SPM, eh Form 4 sekarang kan pun join Nice Farah Anim dari Perak Ian dari Sabah Alright Wasim Iman Wasim Iman Wasim Saya Iman Syifat dari Johor Alright Kasih Nur Alisa Makan kari cikgu Ay sorry Makan kari cik sugu Assalamualaikum cikgu Waalaikumsalam Kasih Alright Nur Fitriah Syari Kelantan Nur Fitriah Syari Okay cikgu Alright Adriana di sini Oh okay Adriana Aina Nur Syifa. Okey cikgu. Alright. Yan Kedah. Mantap. Aina Nur Syifa dari Johor. Nice one. Daniel Haziq dari Ipoh Perak. Guys, kita bersama dengan uh, korang semua daripada seluruh Malaysia ni. Kita ada daripada Borneo, ada dari Sabah, Ipoh, Johor, Kedah, Kelantan. Uh, mana lagi tadi? Perak, Sabah, Kedah. Uh, right. So thank you so much uh, Yang dah join So siapa yang belum subscribe lagi kliklah lah button subscribe tu Bagi cikgu semangat sikit buat live ni So guys uh, So minggu lepas kita buat live Kita bincang uh, Kertas percubaan matematik Kertas satu uh, Untuk negeri Negeri mana minggu lepas? Negeri Kedah Kan? Uh, so Alhamdulillah So berkat korang Bantu support cikgu uh, Kita dah capai 1k subscribers Okay So cikgu ada buat uh, kelas percuma di Zoom. Uh, cikgu ada bagi info dekat grup telegram. Dah cikgu dah bagi dah pun sebenarnya. Dah ramai dah pun dah daftar. So tinggal lagi sikit tempat. Siapa nak join. So itu kelas basic algebra. Okay. So kita akan bincang. Kelas akan berlaku pada hari Sabtu ni. Right. Itu untuk Form 2 hingga Form 5 2021. Yang SPM 2020. Kita ada final lab. SPM. Uh, yang ni kita akan bincang secara detail macam mana nak score Max SPM 2020 uh, untuk geng SPM Pro Max. Okay, itu pun info cikgu akan bagi. Cikgu dah bagi dah pun sebenarnya dekat channel telegram cikgu. So korang boleh join channel telegram. Cikgu dah bagi dekat cikgu punya pin chat tu. So boleh join. So apa-apa info pasal kelas cikgu akan bagi tahu dekat sana lah. Uh, dan uh, so kalau cikgu tak sempat bagi tahu dekat Telegram kalau korang dah subscribe dah tekan button loceng kalau kita ada kelas dekat YouTube korang akan dapat notification. Alright, hadir, blocks X hadir. Alright, hadir. Nice. Assalamualaikum. Assalamualaikum Cikgu. Waalaikumsalam Fitri, thank you so much guys. Thank you yang sudi support. So, hari ni kita jawab sama-sama congrats 1K subscribers Cikgu. Thank you Danin. Thank you. Alright. Alright. Okay, so link channel Telegram Cikgu dah bagi dekat chat tu. Boleh klik dan join. Saya yang form 4 boleh join SPM ni ke? Boleh, boleh tak ada masalah. Cuba tengok. Sebenarnya SPM ni banyak juga tajuk yang form 1, form 2, form 3. So mesti ada tajuk yang korang dah boleh, uh, korang dah join. Okay. So yang 18 tahun tu korang boleh join final lab SPM. Guys, actually cikgu dapat soalan ramalan untuk Maths SPM 2020. Ah, uh, kalau korang nak, jom join final lab. Nanti kita bincang sama-sama insyaAllah. Okay guys, so cikgu tak nak sembang-sembang lama-lama lagi. Kan kita habis lambat, besok ada yang masih bersekolah kan. Ha, minggu lepas kita buat live hari Sabtu. Ada yang masih ada yang akan sekolah hari Ahad. So hari ni cikgu tukar pergi ke hari Khamis malam Jumaat. Besok ada yang nak sekolah hari hari Jumaat. Okay, so hari ni cuti kan. Korang semua cuti betul hari ni. <laughs> okay, nice. Mm -hmm. okay ok, okay. Mana dia dah? Ok. Hmm. Macam mana cikgu nak tengok korang punya ni? Selamat. Mm. Okay, okay. Cikgu tak tak nampaklah korang punya chat Okay, sini mm -hmm. Alright, thank you Guys, korang dah dapatkan belum soalan Percubaan Matematik kertas Satu ne Yang negeri faham ni eh? Okay, cikgu dah bagi dekat channel Telegram Guys, siapa yang belum Siapa yang belum download, boleh pergi download uh, Jom, kita cuba jawab sama-sama Guys, sebelum kita mula Jom, uh, bagi memberkati sesi kelas kita pada malam ini Jom sama-sama kita buka sesi kelas kita dengan Umul Kitab Al-Fatihah. Auzubillahi minasyaitanirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim. Ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Alhamdulillah Alhamdulillah Rabbil Alamin Wassalatu wassalamu ala isyafil anbiya wal mursalin Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in Qala rabbi syahli sadri wa yisir amri Wa ala al-u'adatan min lisani ya fa'u qali Alhamdulillah Syukur kepada Allah SWT So hari ni kita dapat lagi teruskan sesi kelas kita pada malam ini ha, Sebenarnya malam Jumaat ni guys So kita ambil masa sekejap untuk kita berselawat Ke atas baginda Nabi Muhammad SAW Allahumma salli ala sayidina Muhammad wa ala ali sayidina Muhammad Allahumma salli ala sayidina Muhammad wa ala ali sayidina Muhammad Allahumma salli ala sayidina Muhammad wa ala ali sayidina Muhammad Alright <coughs> alhamdulillah Okay guys orang Melaka Okay orang Melaka esok sekolah kan Alright so jom kita mula Guys sebelum kita mula cuba respon sikit dekat ruangan chat berapa orang dah ready untuk kita mulakan sesi kelas kita malam ini cuba komen dekat ruangan chat. Ready. Ha, berapa orang dah ready? Boleh respon sikit. Kalau tak ramai dah ready, kita sembanglah dulu. <laughs> okay. Berapa orang dah ready untuk sesi kelas kita malam ni? Cuba respon sikit dekat ruangan chat. Ready. Okay. Alright. Dah ada yang ready tu. Nice. Okay. Nice. Good. Ready sangat. Mantap. Okay, nice, nice Nina pun ada, mantap Noraisya, Elina, alright Hafiz Hakim ready, Anik ready Farah, Anim pun ready Fitri, saya ready cikgu, nice Jom, kita mula, bismillah Okay, bismillahirrahmanirrahim Okay, jom Jom, jom, jom Mana soalan tadi, okay Right. So hari ini kita nak bincang soalan percubaan negeri eh, negeri Pahang. Negeri Pahang. Okay. So set soalan dia. Perperiksaan percubaan SPM tahun 2020 tingkatan 5. Ah, uh, ha. Mana tahu dia tulis perkataan Pahang. SMK Seri Mahkota Pahang. Kuantan. ah uh, Seri Mahkota Kuantan. ah uh, Pahang. Inilah. Alright. So jom kita mula ah, Ramai yang dah ready tu Mantap Terlalu ready Mantap Okay so bismillahirrahmanirrahim Okay minum jap sikit Bismillah Okay Antara nombor berikut yang manakah dibundarkan betul kepada dua angka bererti dan tiga angka bererti yang memberikan jawapan yang sama. Ah, ha, okay so dia kata kalau kita bundarkan nombor tu Dua angka berti pun dapat sama Kalau tiga angka berti pun akan dapat jawapan yang sama So kita tengok soalan lain ha, ni kena cubalah Depan Haa uh, cuba jawab pakai warna merah Okay so yang A ni kalau Hmm Tiga angka berarti. So tiga angka berarti kalau 0.02759 ni dia akan bermula dengan angka berarti bermula dari nombor 2. Kosong angka depan tu kita tak kira. So 1, 2, 3. Kalau 2 dia akan jadi 0.0278. Okay. Kalau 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 dia tiga angka berarti 5 sebelah dia akan jadi 0.07 6. Eh sorry, apa benda ni? 0.0276. Okey, so bukan. Cikgu rasa yang ni ni. 1 2 2. 2 tengok sebelah kanan So dia akan jadi 21000. Kalau kita bundar kepada tiga angka berarti 8. So belah sebelah kanan dia akan jadi 209. Ah ha, pun bukan juga. 0.05 1 2 3 okey yang ni tengok sebelah dia dia akan jadi 0.51 dua angka bererti kalau tiga angka bererti 0.509 so 9 tu adalah angka bererti yang ketiga kita tengok sebelah dia so akan tambah 1 dia akan jadi so, 0.51 so jawapan dia D Guys, so korang pun uh, cikgu sangat mengharapkan juga bukan uh, untuk korang share jawapan korang dekat ruangan chat. Okay. Untuk korang share jawapan korang dekat ruangan chat. So, kalau nak share, letak nombor, nombor letak jawapan sekali. Okay. Letak nombor, letak jawapan sekali. Okay. Supaya tak tertinggal. Okay. So, satu jawapan dia di. Okay, Alvin. Hi, Alvin. Alright, so macam mana kita nak buat 3.454 kali 10 kuasa 10 kuasa negatif 2 ni kepada nombor tunggal. Okay. So bila dia negatif 2, dia punya N negatif 2, kita gerak ke depan 2 kali. 1, 2. So kita akan dapat 0.0. So 0.03454. Sejujurnya pandai A. Okay. Mantap. Ha, dan ni benda dapat dia tu. Okay. Soalan nombor 3. So nombor 3 uh, 4.94 kali 10 kuasa negatif 2 bahagi. Okey, bila ada bahagi macam ni, indeks kuasa dekat luar adalah darab dengan kuasa yang dekat dalam. So dia akan jadi 3 kuasa 2 kali 10 kuasa negatif negatif 6. Alright. Okey, so ini kita dah boleh tekan calculator je sebenarnya. Alamak. Where is my calculator? Okey, Siapa boleh kirakan nombor tiga? Baru start kan? Yes, baru baru start. Kita baru soalan nombor tiga. mana pula kalkulator cikgu ni? Okay. So, kita kira soalan nombor tiga. So, tekanlah kalkulator. Uh, huh. Okay, so tekan dia 4.94 kali 10 kuasa negatif 2 bahagi dengan uh, 3 kuasa 2 kali 10 kuasa negatif 6. So kita akan dapat jawapan dia dekat kalkulator adalah 548888.9 kita nak tukar kepada bentuk piawai kita kena gerak satu, dua, tiga. Kita nak make sure A kali sepuluh kuasa N, A kita mesti kurang dari sepuluh. So, kita geraklah titik supaya jumpa A kurang dari sepuluh. So, kita dapat A kita lima poin empat. N adalah bergantung kepada berapa kali kita pindah titik. Satu, dua, tiga. So, kali sepuluh kuasa tiga. So, jawapan dia A. Okay, sun kiss. Alright, sun kiss pun dah dapat. Cikgu baik, saya Umar. Alright, Umar. Good. Okay, kita pergi tengok soalan nombor empat. Alright, nombor empat. Raja Satu menunjukkan sehelai kain rentang yang berbentuk segi empat tepat. So, dia ada panjang dia 36, lebar dia 20. So, dia bagi kos, uh, diberi kos mencetak setiap cm kos kedua ialah sembilan sen. Kirakan jumlah kos dalam rm untuk mencetak seluruh kain rentang itu. So apa yang kita kena buatlah kita kena kira luas dulu. So, so dia punya luas adalah 360 kali 20 dia akan dapat 720 Okey, so 36 kali 20. Yes. 720 cm square. So, dia, dia kata 1 cm square bersamaan dengan 9 sen. So, kita daraplah dia. Darab 9. Darab sembilan. So kita akan dapat enam empat lapan kosong sen. Ini sen guys. Mana ada orang kira pakai sen lagi sekarang kan. Okay. So kita nak tukar kepada bentuk piawai dalam cos R dalam RM. So kita pindahlah satu, dua, tiga. So enam poin empat lapan kali sepuluh kuasa tiga. Alright. Nombor empat C. Eh C ke? Uh, oh, sekejap, sekejap, sekejap Hmm, dalam RM So, enam C ke B Enam empat Lapan kosong ni dalam sen So, dia nak dalam RM So, dalam RM maksudnya uh, Inilah Kan, kan, kan So, kalau ini Oh, okey, okey, okay, Faham, faham So, kalau sen nak tukar dalam RM Kita dah 10. sepuluh Okay. Mm -hmm. Okay, ni dalam sen. So, ni dalam. Kita tukar dalam RM. Oh, sorry. Ini dalam RM. So, kalau nak tukar kepada bentuk piawai kita kena pindah lagi satu. So, jawapan dia A. Nombor empat, jawapan dia A. Bukan dalam unit M ke? Alright. Okay, jawab. Mm -hmm. Nombor 4A ke C? Hmm, sebab ini kan. Kita kira sekali lagi. 720 darab 9. So kita akan dapat 6. Uh, side dia bagi unit. Oh ya Allah akbar. Okay, okay, okay. okay. Ya ampun. Okay, dia bagi dalam CM. Dia bagi dalam meter. Okay, alright. So tukar dalam CM darab 100. Darab 100. Okay. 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 So okay. Alright. Ha, patutlah cikgu nak tekan tadi 7200 kan. Macam something wrong je. So 7200 darab 9. So kita akan dapat. Okay, okay, okay. Dapat 64800. So nak tukar kepada RM. Mm hmm. Okay, nak tukar kepada RM, kita akan dapat sekejap, 6, 4, 8 dalam RM kan. So dalam RM maksudnya, uh, ini RM. Okey, lepas tu, tukar kepada bentuk PY, kan dua je ke? Oh, okey, okey, okey. So 1, 2, 3, 4. Eh, Sekejap, sekejap, sekejap. Sekali lagi. 360 darab 272. Oh. Eh, eh, kurang lagi kosong. Kosong, kosong, kosong. Okay, so jawapan dia C. Alright. Bukan kena tukar unit dulu ke? Ya, yeah, betul, betul. Ah, ha, tu lah tu. Cikgu pun tak tahu side Okay. So, dia bagi dalam CM square. So, uh, panjang ni dia bagi dalam meter. So kita tukarlah kepada CM Alright, thank you Bagus uh, Mantap, so jawapan dia C Okay, nice Alright, so uh, Soalan ni for favorite ni 1010002. 0 1 0, 0, 0, 0, Okay, so nampak tak Bila kita nampak dua kuasa dia Ada dua kuasa something Tambah dua kuasa something ni Maksudnya dia tengah buat apa Dia tengah buat Ni, dia tengah buat nak tukar kepada asas 10. So apa dia buat lah. Atas ni adalah 2 kuasa kosong. 2 kuasa 1. 2 kuasa 2. 2 kuasa 3. 2 kuasa 4. 2 kuasa 5. Nampak? Tapi kenapa dia ada 2 kuasa X dengan 2 kuasa 3 je? Nampak tak? Sebab nombor lain dia darab dengan kosong. Nampak ni? Bila dia darab dengan kosong, habislah. So yang tinggal yang ada nilai cuma 2 ni je. So dia sebab dia orang darab 1. So, 2 kuasa 3 dah ada. So, X sama dengan 5. So, nombor 5, C. Okay. Kita pergi cepat sikit. Kita pergi ke nombor 6. So, nombor 6 ni kalkulator pun boleh pakai base 2. Tapi, cikgu nak buat manual. 100, 1, 1, 1, asas 2, tolak 1, 0, 1, 0, eh, sorry. Kalau nak susun, kita susun dari belakang. 1, 0, 1, 0, 1. Okay, asas 2. Alright, bagus. Nombor lima, C. Nice. <coughs> okay. So, nombor enam, kita nak tolak. So, tolak satu tolak satu, satu kosong, satu tolak kosong, satu, satu tolak satu kosong, kosong, kosong tolak satu. Kita pinjam sini jadi kosong, ini akan jadi dua. Dua tolak satu, satu. So, jawapan dia satu, kosong, kosong, satu, kosong. Jawapan dia A. Alright, nombor enam jawapan dia A. Mantap. Okay. Nombor tujuh, baca soalan. So, Max every info dalam soalan penting. Okay. Dalam rajah 2, PQRS ialah sebuah rombus. PQRS ialah sebuah rombus. Okay. Ha. Satu ciri khas yang kita kena tahu untuk rombus adalah rombus. Ha. Dia, tak, dia tak bagi tahu ni. Tapi ini kita kena tak kena tahu dah. Macam dia sebut segi empat sama macam dia sebut segi empat sama kaki, kaki dia sama. Macam dia sebut segi tiga sama sisi, maksudnya semua sisi dia sama. Rhombus pun sama. Rhombus dia tak bagi tahu, tapi ciri khas rhombus adalah semua sisi dia sama panjang. So P Q R S sis yang kita kena tahu. Soalan tak bagi tahu sisi ni sama panjang. Okey, tapi ciri khas rhombus semua sisi dia sama panjang. Okay, so PSTU ialah sebuah trapezium. So bila trapezium dia selari. QST ialah garis lurus. So bila dia sebut garis lurus 180. Ha, so benda ni dah kena alert dah. Setiap kali baca soalan, apa yang dia bagi tahu tu kita dah kena trigger dulu. Apa sebenarnya maksud dia? So dia nak nilai X. So apa yang dia bagi kat sini? Ah, okay, so tengok dia bagi trapezium maksudnya trapezium kat, kat P 90, kat Q, U pun 90. So kita boleh tahu sudut dekat S. Okay, kita boleh tahu sudut dekat S. Okay, macam mana nak tahu sudut dekat S? Okay, P, S, T, U ni kan trapezium tadi jumlah sudut dia 360. Tolak 90, tolak 90, tolak 53. Kita akan dapat sudut dekat S. So 360 sudut ni akan cari pula sudut S. So sudut dia adalah PST. Sudut dekat S. So 360 tolak 100 tolak 180 tolak 53. So kita akan dapat 127. Nampak? 127. Tadi dia bagi tahu QST garis lurus. So bila garis lurus sudut ni kita dah tahu 180 tolak 127 kita akan dapat 53. Sini 53. Ah, ha, so nampak? Bila sini 53, ini kan nampak ni? Ini PQS. PQS segitiga sama kaki. Nampak bila kita tanda tadi, sisi dia sama rhombus ni. Ini pun 53. Okay, bila dekat Q 53, dekat S 53, kita boleh cari sudut dekat P. So sudut Q PS adalah seratus lapan puluh tolak lima puluh tiga tolak lima puluh tiga. So jawapan dia 180 lapan puluh tolak seratus uh, enam. So kita akan dapat tujuh puluh empat. Dan okay bila rhombus adalah segi empat selari. Bila segi empat selari apa yang kita kena tahu adalah sisi yang bertentangan adalah sama. So, sudut dekat P ni adalah X juga. So, X sama dengan 74. Jawapan dia D. Mantap. 7D. Okay, nice. <coughs> okay. Kita tengok nombor 8. Dia nak X tambah Y. Okay. So, baca dulu soalan. KLMN ialah ia sebuah pentagon sekata. So, sekata tanda. Tanda, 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 tanda. Okay. So, MOP adalah garis lurus. Garis lurus kena tahu dia 180. Okay, mantap. So, dia nak X tambah Y. So, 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 so. Okay, so pentagon dulu. So, N tolak 2 per N darab 180. So, N dia pentagon 5 tolak 2, 3 darab 180 bahagi 5. So, satu sudut, satu sudut dia adalah 108. So, maksudnya every, ini adalah 108. Every angle dalam ni 108. Uh, okay, so nampak tak? O and Q. Oh, O and M. O -N M adalah segi tiga sama kaki. Nampak sahaja kaki dia sama ni. So seratus lapan puluh tolak seratus lapan. Lepas tu bahagi dua untuk dapatkan x. Bahagi dua. So seratus lapan puluh tolak seratus lapan dapat 72 dua bahagi dua tiga puluh enam. So x sama dengan tiga puluh enam. Okay, so kita nak cari Y. Y, Y, Y. Okay, so dekat sini 36 tadi. Dia sama macam uh, X tadi. So sini pun 36. Okay, kita tahu jumlah sudut pedalaman dekat K ni. Ini adalah 108. So kita tolak 36. 108 tolak 36. So kita akan dapat 72. So dalam ni 72. Nampak tak? Okey nampak tak 72 so sini pun 36 sini uh, okey x36 tadi so dekat dalam segi tiga pkm adalah 108 tolak 36 tolak 36 so dekat ini dalam ni pun 36 juga okey nampak so segi 3. PKM segi tiga PKM adalah hasil tambah sudut Y tambah dengan a uh, 36 tambah 72 dekat K tu lepas tu tambah lagi 36 so nak cari Y so juma, nak cari Y adalah 180 tolak tolaklah yang lain-lain ni 36 tolak 72 tolak 36 so 180 tolak 36 tolak 72 tolak 36. So y sama dengan 36. So x tambah y sama dengan 72. Okay mantap. Ui laju eh korang. Korang dah ada jawapan ni. Eh. <s Elliott> okay. Alright. Soalan nombor 9. Okay. So kalau korang ada jawapan boleh semak eh. Soalan jawapan cikgu. Okay. Kalau dapat jawab. Kalau jawapan cikgu ada lain ke. Beritahu. Okay, so soalan sudut dan tangent dalam bulatan. Okay, boleh awak dia bagi tahu. SRT adalah tangent. Bila dia bagi tahu pasal tangent, ada dua benda kita kena alert. Yang pertama jejari. Yang kedua adalah segitiga. Jejari, kalau ada jejari sentuh tangent, sudut dia 90 darjah. Kalau ada bulatan, kalau ada segitiga, ada tangent. Segitiga tu semua bucu sentuh bulat. Dan satu bucu tu sentuh tangent Sudut yang kat luar ni sama dengan dalam ni Okay So ni korang dah kena tahu dah ni Right So dia nak Okay So nampak tak dia bagi tahu ni O ni adalah titik pusat Bila O titik pusat Dia sentuh R Ini tangent So bila tangent Automatic 90 darjah So 90 darjah belah sini 90 darjah belah sana juga So nampak tak kita boleh cari X. So X sama dengan 90 tolak 59. So kita akan dapat 5431. Okay. Ha, X kita sama dengan 31. Kita nak tambah Y. Okay. How, how, how. Okay. So dia dekat sini adalah segi. Okay. 59 ni dekat luar. So dia sama dengan sudut yang bertentangan. So dekat sini. Ha, nampak tak? Nampak tak? So sini pun 59 sebab dia bertentangan. So nampak lepas tu dia bagi tahu PR dengan PQ adalah segitiga sama kaki. So bila sama kaki sudut kat kaki dia sama. Okay so sini pun 59. Okay so bila sini 59, 59 kita tahu sudut kat sini. So sudut dekat P, cikgu kat sini, sudut RPQ, sudut yang dekat P tu 180-59-59 tolak tolak So 180-59-59 tolak tolak Sama dengan 62 Okay bila sini 62 Sudut dekat P dengan sudut dekat Y Sudut dekat Y adalah Sudut 20 sudut dekat Y adalah 2 kali ganda Daripada sudut dekat P Sebab dia terhasil daripada lengkuk yang sama So Y equals to 62 times 2 Equals to 4 1 to 4 So x tadi berapa? 31 tambah so kita akan dapat 5 5 1. 1 5 5 C. Nombor 9 C. Mantap. Guys, okey ke? Laju sangat ke? Okey kan? Okey kan? Guys, kalau ada soalan tanya eh. So cikgu buat ni untuk korang rujuk macam mana jalan kerja. Kalau tuan-tuan korang buat-buat soalan, start ke? Okay, so korang boleh boleh semak dekat sini lah. Okay. Alright, kita tengok nombor 10. Raja 5 menunjukkan dua, dua buah sisi 4 KLM, KLM dan KL prime. Okay, so tajuk ni adalah tajuk pembesaran yang dilukis pada grid segi empat sama. Okay, so sisi ni adalah image. Uh, image, image. Okay, yang kecil ni image, yang besar ni objek. Okay. So di bawah satu pembesaran. Okay. Kenapa nama dia pembesaran? Sebab bahasa Inggeris dia enlargement. Okay. Walaupun dia punya image makin kecil, kita tetap panggil dia pembesaran. Kita tak panggil dia pengecilan. Faham? Okay. Pembesaran pada pusat P pas faktor skala K. Soalan nak apa ni? Dia nak K. So faktor skala. Faktor skala. Faktor skala ni formula dia adalah panjang image panjang e bahagi panjang objek. Okay. So kita ambil lah panjang yang nak mudah kira. So ini adalah e tadi. Kita ambil ni dua kotak. So dua kotak per KL. KL 4. So 2 per 4. So kita akan dapat 1 per 2. <coughs> 1 per 2 dia pembusaran pada pusat P. Mana pusat P? Dia dah bagi P ke? Tak kan? Pada pusat P So just kalau P dia kita just tarik balik je Tarik uh, Okay so ni lah P dia titik pusat dia Okay so dia punya K adalah 1 per 2 C Image over object Yes bagus sun kiss betul So 1 per 2 Alright Okay nombor 11 Nombor 11 pun sama penjelmaan So menunjukkan 5 titik dilukis pada kertas atas. Soalan dia apa ni? Ah kenal pasti di antara a b c d yang manakah imej bagi titik r? Imej bagi titik r di bawah satu putaran 90 darjah lawan arah jam pada pusat 32. Uish. 32 32 eh 31 sorry. 31 dekat sini. Objek kita uh, Image bagi titik R So image bagi titik R So ni objek kita So dia nak putar putaran Dia nak putaran Arah jam So arah jam kita putar ke sini Okay ha. Cikgu tak ada pembaris Tak ada apa ni So cikgu, apa cara cikgu buat lah Cikgu jadikan dia Segi tiga ni ha. Dia banyak cara sebenarnya So cikgu nak putar dia Nak mudah Bila cikgu buat segi tiga tu Cikgu nampak lebih jelas Macam mana nak putar Nampak tak Semua darjah So kita akan jawapan jawapan dia adalah C. Ah ha, dua. Apa tu Nina? Dua tu apa? Okay, so nombor sebelas jawapan dia C. Okay, okay, okay. Right. Okay. Mm -hmm. Okay, nombor sebelas jawapan dia. Eh, dia nak putaran lawan. Eh, Sorry, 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 sorry. <laughs> dia nak lawan jam. Ya ampun. Yang kalau ke sini tadi arah jam. Lawan jam ke sana. <laughs> okay. Lawan jam ke sana. So ini jawapan dia. Jawapan dia A. Sorry. Jawapan dia A. Yes. Lawan arah jam. Masya Allah. Akbar. Okay. Nervous. Nervous. Sorry guys. <laughs> okay. Ha, ah, korang dah tengok ramai-ramai nervous pula cikgu. Yes betul. Sebelah jawapan dia A. Okay. So, Raja 7 uh, O ialah pusat bagi sebuah bulatan unit. Okay. So, senang je. Ini dia soalan trigonometri. Nampak tak segi tiga ni? Okay. So, segi tiga ni nilai X dia. Cikgu, cikgu keluarkan eh. Segi tiga ni. Alamak. Segi tiga ni cikgu keluarkan. Ni segi tiga warna merah ni. Okey, cikgu letak sudut dia X kat sini. Sudut kat dalam ni X. Okay. So dia punya paksi X adalah. Uh, sisi yang men mengufuk dia adalah nilai paksi X. So 0.6821. Okay. Yes. Betul. So arah uh, sisi mencancang dia adalah 0.9636. Okay. 0.9636. So kita nak cari nilai X. So apa yang kita buat adalah. Okay, so nilai X kat sini. So ni kita punya opposite. Ni kita punya adjacent. So bila ada opposite dengan adjacent, kita pakai tan X equals to opposite 0.9636 bahagi adjacent 0.6821. So X equal to tan negatif 1. So masukkanlah pecahan tu 0.9636 0.6821. Okay, so shift tan 0.9636 bahagi 0.6821. So kita akan dapat X adalah 54. Okay. Ha. X adalah 54. 54 tu apa? X. Okay. Ini macam dah jawapan soalan negeri mana tu hari tu. Ha. Yes. Betul. Betul. Yes. Betul. Kalau kita jawab banyak kali set-set soalan sebenarnya sama je soalan dia. Okay. Okay. Saya so, nampak paksi X adalah garis lurus Garis lurus sudut dia 180 So 180 kita nak cari teta Teta adalah 180 tolak X X kita adalah 54.7 So kita akan dapat 180 tolak 54 Kita akan dapat 125 Teta kita 125 Dia nak apa? Dia nak sin teta So sin 125 kita dapat 0.8 ya eh, eh eh Hmm asal dia tak opposite cikgu negatif tu tak masuk ke tak sebab kita ambil nilai panjang dia kita ambil nilai panjang dia so bila ambil nilai panjang dia tak payah ambil negatif lah Okay, so, shift Shiftan Cikgu rasa hari tu kita buat yang ni pun kalau paketan tak boleh kan? 9636 bahagi 0.6821. 54.7 so 180 tolak answer 125 so sin answer he he he, he. negatif saya tak masuk Cikgu rasa macam soalan hari tu lah. Kenapa tak boleh kait, tak pakai tan Okay. Kalau tak boleh pakai tan, kita pakai benda lain. Okay, benda lain tu apa? Okay. Panjang daripada titik H ni ke asalan adalah satu. Okay. So maksudnya kita ada nilai hypotenuse juga. Okay. So cikgu nak try pakai sin. Uh, sin te, sin x sama dengan opposite adalah 0.9636 bahagi hipotenus 1. So x sama dengan shift sin 0.9636. So kita akan dapat 74. Ha, kan lain nilai x dia. Hmm, kenapa tak boleh pakai tan? Dah dua kali soalan dah. Kita guna pakai tan tak dapat jawapan. Okay. Tengok lah. Eh, 74. So maksudnya kita punya teta adalah 180 tolak 74. 180 tolak 74. So kita akan dapat 106. 106. So dia nak sin teta. So sin 106. So sin 106 kita akan dapat 0.96. Ha, dapat pula. Jawapan dia C. Kan? Jawapan dia C kan? Nombor 12 jawapan dia C. Ha cikgu muskil. Kenapa kita pakai tan tak dapat? Dah dua kali dah kita pakai tan tak dapat. Yang sebelum ni soalan kedah pun kita dah kalau siapa join soalan kedah hari tu kita pakai tan tapi teta dia dapat lain. Kenapa eh? Okay, so korang kena tahu nampak tak T ni uh, dia punya kosong daripada asalan ke H tu jarak dia satu nampak tak? Satu bulatan tu. Dekat paksi X satu, paksi Y satu, belah sana negatif satu, bawah negatif satu. So bulatan ni je jari dia satu. Ha, macam tu. Tapi kenapa kalau pakai tan tak dapat? Hmm, skill. Nanti cikgu cuba carilah jawapan dia. Okay, so nombor 12 jawapan dia C. Kita tengok nombor 13. Okay, nombor 13 ni pun senang je guys. Tak payah hafal graf pun. Kalau hafal lagi bagus. Sin 90, 90, 90. So dia nak cos X. X dia nampak cikgu bulat ni adalah nilai X. Yang cikgu bulat ni adalah nilai X. So cubalah dekat kalkulator. Kalau cos 90 dapat berapa? Guys, cikgu tekan kalkulator. Cos 90 sama dengan kosong. Korang punya dapat sama tak? Cos 90 dapat kosong. So berdasarkan empat graf ni Mana yang cos 90 dia Nilai Y dia sama dengan kosong Y dia sama dengan kosong So jawapan dia C Nampak tak? Ha, kalau tahu cara senang je Tak sampai seminit pun So boleh jimat masa So nombor 13 Jawapan dia adalah C Okay Okay kita tengok nombor 14 Guys kita tengok nombor 14 So dia nak Kubat dengan tapak PQRS. Okey. Jangan terkeliru dengan tapak PQRS ni. Dia nak sudut antara. Satah WQR dengan TUVW. Ha Nampak? Tak ada kena-mengena pun dengan PQRS tu. So apa yang cikgu buat lah. Okey. Cikgu akan bulat permukaan satah yang condong. So satah yang condong W. Yang tapak cikgu akan pangkah. Okey. So W. Uh, Q dengan R cikgu bulat yang pangkah cikgu bulat W pangkah W T V U. Okey so dia punya sudut akan jadi dekat sini kosong F bulat pangkah bulat pangkah. So bulat kita ada dua. Ha ini penting ni. Bila segi tiga dia cuma ada satu saja garis yang mewakili kecondongan dia. Garis dia adalah WQ. Sebab apa WQ? Sebab dia ada 90 darjah pada Segitiga ni, so maksudnya Bila bulat, kita ambil Q lah, instead of R, so pang, bulat pangkah Ada satu je, W So, uh, okay Q, Q ni dekat permukaan Condong, dia jatuh, dia mesti jatuh Tegak, so mestilah jatuh Tegak ke lantai, jumpa V So Q, W V, jawapan Di dia D Alright, good Kita bagi soalan seterusnya, guys suara Cikgu jelas tak, ada sangkut-sangkut tak Okay. Soalan seterusnya adalah hitung sudut tunduk puncak N dari P. Nampak? First dia kata apa? Okay, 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 okay. So dia nak hitung sudut tunduk puncak N dari P. Nampak? Dari. Bila dari mata kita dekat P. Dari P maksudnya mata kita dekat P. Bila ada mata mesti ada garisan aras mata. Guys, bila ada mata, mesti ada garisan aras mata uh, Iman tak faham yang mana? Nombor berapa? Okay, nampak? Bila ada garisan aras mata Barulah kita tengok, oh dia tunduk ke mana? Tunduk ke N, baru garis ke N uh, So, membentuk segi tiga So, sudut inilah sudut tunduk yang kita nak cari Okay Thank you, Cik Zah Alright, so sudut inilah yang kita nak cari sebagai sudut tunduk tu Okay, so nampak tinggi PO 15, tinggi NM 9, so ini adalah tinggi dia 6, ini uh, panjang dia 13. Nampak tak? Cikgu keluarkan segi tiga tu. Ini sudut, apa nama dia? Ini 6, ini 13, ini sudut 90. Okay. Uh, right, okay, okay. Nak cari satah tu Okay jap Sekejap kita tunjuk nombor 14 balik Okay studio kita dekat sini So tentang uh, Dia punya uh, Opposite dia dekat sini Dia punya adjacent dia dekat sini Sorry Sini adjacent dia So ni hypotenuse dia So kita ada nilai opposite dan adjacent Kita pakai tan So tan theta equals to 6 over 13 So theta adalah Shift tan 6 per 13 So kita akan dapat dia punya Ni adalah ah uh, dalam 24.47 ataupun 24.77 so 2447 jawapan dia A 15 jawapan dia A okey bagus okey iman tanya apa dia nombor 14 nak cari satah tu okey <tuh> okey bila ada segi untuk kalau ada permukaan condong yang bentuk dia segi tak kisahlah segi macam ni ke segitiga dia macam uh, macam ni ke ataupun segi tiga kita macam ni ke dia cuma ada satu garis sahaja yang mewakili kecondongan permukaan ini okey dia ada cuma ada satu garis saja yang mewakili kecondongan garis ini so macam mana nak pilih kecondongan garis tu cari kat mana ada sudut 90 pada permukaan segi tiga itu so 90 dia dekat sini 90 dia dekat sini ini tak ada 90 kan ini bukan 90 ini bukan 90 90 dia dekat sini ha so garis yang mewakili kecondongan adalah ni garis yang warna merah ni inilah yang garis yang mewakili kecondongan inilah garis yang mewakili kecondongan inilah garis yang mewakili kecondongan, yang mewakili kecondongan permukaan segi tiga so bila yang kita tengok sekarang adalah garis w eh. Uh, WQ yang condong. So obviously Q nak jatuh tegak, dia kena jatuh atas V. So nampak tak? Dia membentuk segitiga bersudut tegak. So sudut kita dekat sini. Q, W, V. Faham Iman? Alright. juga harap Iman faham. Okay. Kita pergi soalan yang seterusnya. Soalan nombor 16. Okay, 16 pun sama. Sudut tunduk dengan dongak juga. So again, so dia kata dua bangunan, tanah mengufuk, dia beri sudut tunduk U dari S. Guys, bila ada dekat, dia sebut dari, maksudnya mata kita dekat situ. So dia kata dari S, maksudnya mata kita dekat S. Uh, lukis mata sikit. So bila ada mata, mesti ada garisan aras mata. Ramai orang bila dia cakap sudut tunduk, dia garis U S, lepas tu dia letak sudut ni kat sini. This is the big wrong guys, this is the big wrong. So sudut tunduk adalah mesti daripada aras mata dia Mestilah daripada aras mata turun ke garis UV So inilah sudut tunduk yang 19 tu This is the 19 Okay so apa lagi So dia nak jarak antara dua bangunan Okay nampak tak So dia nak jarak antara dua bangunan Maksudnya jarak ni lah uh, Okay so maksudnya dia nak jarak yang atas ni Kita letak sebagai X So kita, sudut ni panjang ni kita tahu Panjang ni kita tahu dia adalah 55 tolak 42. Kan? 55 tolak 42. So kita tinggal 13. Okay. So 13. So segitiga ini 19. Nampak Kita dah ada sudut. Kita ada sisi opposite. Kita ada sisi adjacent yang kita nak cari. Kita ada sudut. So ada opposite, ada adjacent. Kita pakai tan. So tan 19 opposite dia 13 per x. So x equals to 13. Nah ni pindah sana, ini pindah balik sini. So per tan 19. Ha ni pindah-pindah ni tengok betul-betul guys. 13 per tan 19. Alamak. Okay, so jawapan dia adalah 37.75. Jawapan dia A. So 16 jawapan dia A. Alhamdulillah faham. Bagus. Eric Thank you so much Okay Sunkiss 16A Bagus betul Okay So kalau korang ada jawapan Minta tolong saya mak sekali ya Jawapan cikgu ni Cikgu first time tengok soalan ni uh, Cikgu tak ada senarai jawapan dia So Kalau ada tersasul-tersasul Tolong bagi tahu ya Alright So 17 Lagi uh, kita sampai 20 Kita rehat kejap Cikgu dah panas kepala dia ni Okay So Okay ni soalan bearing Nombor 17 soalan bearing So dia bagi tahu Q terletak ke timur P. Okey, so kita kena tahu kita punya kompas adalah US B T. Lepas tu dia kata Q adalah ke timur P. Semasanya so a ha, dia kompas kita macam ni. Ini timur, ini utara, barat, selatan, timur. So Q terletak ke timur P. Ha maksudnya kompas kita dekat P, kompas kita dekat P. Lepas tu timur kita dekat Q. Ha ini maksud dia. So bila dia dah kita dah tahu utara kita kat sini, semua titik utara kita menghadap sama. Semua titik menghadap utara yang sama. Utara, utara. Okay so dia nak bearing P dari R. Bila dia sebut dari R, utara mesti dekat R. Lepas tu sambung P dengan R. So kita bearing kena pusing arah jam guys. Bearing kena pusing arah jam. So arah jam ke sini. Inilah sudut yang kita nak cari. Okay ini sudut yang kita nak cari. So secara logiknya. Okay nampak tak Aku nak kira secara logik dulu. Secara logiknya 50 dah bukan. 150 pun dah bukan. 200 dengan 300, 230 sahaja mungkin. So apa yang kita buat ialah, okay, tadi dia bagi segi tiga, so kita boleh cari sudut kat dalam ni. So 180, sudut kat dalam ni, cikgu letak dia sebagai X. So X sama dengan 180, kan segi tiga, 180 tolak 40 tolak 110. So kita akan dapat 180 tolak, sorry, 180 tolak 40 tolak 110. So kita akan dapat 30. X kita 30. Okay, X kita 30. Uh... oh, jap, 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 jap. Utara kita, utara kita. Okay. Utara kita ni bukan, dia tak dia tak tepat sama dengan garis ni tau. Dia tak tepat dengan garis ni tau. So dia macam ni sikit sebab apa utara dengan utara mestilah 90 darjah. Okey, ha nampak tak? Ha, aha, aha, aha. Ha, ha, okey, so dekat sini 30. Lepas tu lepas tu mm. Lek okey, kalau sini 110, sini 90, kat sini 20. Okey, apa yang kita kena tahu adalah hukum hukum sudut untuk garis selari adalah sudut pedalaman sama. Sorry, X tambah Y sama dengan 180. Sudut pedalaman, sudut mangkuk, sudut U. Macam-macam nama dia. So, garisan utara kan menghala ke arah yang sama. So, maksudnya dia selari. So, sini 20. So, maksudnya dekat dalam ini, nampak tak? U antara dua utara ni. Utara dekat Q dengan utara dekat P. Total dia adalah 180. So, ini adalah 160. Okey, ini 160. Bila sini 160, sini kan kita dah tahu 30 tadi. Ini adalah 130. Nampak tak? Uh, so yang tinggal ini. Ini adalah 130. So jumlah putaran adalah 360. Tolaklah 130. So kita akan dapat 230. So jawapan dia D. 17 jawapan dia D. Seratus lima puluh Apa tu Hafiz? Okay Seratus tiga puluh So tiga ratus enam puluh Tolak seratus tiga puluh Okay Siapa yang tak faham Ataupun tak tak Belajar lagi tajuk bearing Korang boleh tengok kat Cikgu punya video yang sebelum ni Cikgu ada ajar tajuk bearing Daripada basic gila Sampai ke soalan SPM sebenar Okay So jawapan dia Dua ratus Tiga puluh Okay, kita pergi soalan nombor 18. Soalan kegemaran ramai. Okay, so dia kata kutub utara S. <coughs> U kutub utara S kutub selatan. U O L paksi bumi. Okay, so dia kata apa? Dia suruh cari beza longitude P dan Q. Okay. Okay, okay. Alright. So bila sebut longitude, baru belajar bab ni. Okay, so okay. Cari, bila ada baru belajar, boleh cari. Ah, mungkin tak masuk lagi ke dalam korang punya syllabus. Dan cikgu perasan macam KSSM tak ada kot tajuk bearing. Eh, hmm, macam tak ada. Okay. Ah, tak, kalau SPM punya tak sure. Tapi kalau tajuk bumi ni, ah, KSSM tak ada. Okay. So, bila kita tengah cakap pasal longitude, kita punya reference adalah Meridian Greenwich. Okay. Bila kita cakap pasal Longitude, kita ada Meridian Greenwich sebagai rujukan. Longitude Q, dia ke kanan 90 darjah. Uh, sebab dia timur. So, dia timur berada di kanan Meridian Greenwich. Sebelah kiri adalah barat. Kita akan jumpa longitude. Longitude P, longitude Q. Yang ini, Meridian Greenwich dia 30 darjah. So, dia nak beza antara longitude P dan longitude Q. Ha, so dia nak jarak antara dua ni lah Okay guys Beza tak semestinya tolak untuk uh, Bumi ni Kita kena buat macam ni So macam mana dia baca 90 darjah timur tu Sudut dia dia baca daripada Meridian Greenwich Maksudnya Meridian Greenwich ada kat tengah-tengah ni ha, Ke sini 90 darjah Ke sini 30 darjah So jarak antara P dan Q adalah 120 darjah Daripada C Ha, siapa yang nak belajar tajuk bumi pun, tajuk bumi pun ada. Cikgu dah ajar sampai dua bab ha, cikgu pecahkan belajar tajuk ni. Kalau nak tengok pasal longitude, dia ada dekat part 1. Aduh, mencengkam kepala otak tu. Kalau nak tengok part 2, ada dekat, eh, kalau nak tengok pasal latitude, dia ada dekat part 2. Okay guys, alright. Kita tengok 19. Ha, jadi, soalan 20 kita berhenti kejap. Cikgu punya headphone ni dah tekan button cap cikgu ni. Dah berlobang kalau cikgu. Okay. So 5J kuasa 2 tolak J kurungan 3 tolak J. Bila ada bracket darab masuk. Darab masuk kita akan dapat 5J kuasa 2 tolak 3J. Tolak tambah J kuasa 2. So J kuasa 2 dengan J kuasa 2 boleh selesaikan akan jadi. 6J kuasa 2 tolak 3J. Ha, so ni lah jawapan dia. Mm Simple je. Alright. Okay. Ha, mana yang yang lain tak ada share-share jawapan pun? Korang masih follow lagi ke cikgu? Okay. Kita tengok soalan 20. Sebelum kita berhenti rehat sekejap. Okay. Bila ada ungkapan algebra, ada bahagi. Guys, bila bahagi kita kena tukar jadi darab. Bila tukar jadi darab, pecahan kedua kena terbalikkan. Kena terbalikkan. T tolak 5. Okay. So, uh, bila dah terbalik, kita boleh potong yang mana bersilang. Atas dengan atas dengan bawah dengan bawah boleh potong. So, 3 dengan 12 boleh potong jadi 4. So, yang lain dah tak boleh potong. 2, 3 tak boleh. So, yang tinggal 2 darab 4 Atas darat atas 2 darat 4 8 per 1 darat T tolak 5 T tolak 5 So 8 Eh ada T 8 T 8 T T tolak 5 jawapan balik A Bukan D ke? Bukan D ke? Eh, haa -ha lah. Alamak. <laughs> Nombor 9 jawapan dia D. Sorry. Alamak. Oh, tu lah soalan dia dekat-dekat. Kan? Okay guys, kita rehat kejap. Cikgu punya topi ni dia dah tekan kepala cikgu. Aduh. Sebab ni dia punya ni kan Dia punya bonjol ni Menekan headset ni dekat kepala cikgu Aduhai Okay guys Sampai sini okay ke? Banyaknya terlepas Okay so okay Kalau salah ah ha, Cikgu salah tanda tadi Okay Alright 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 Thank you thank you ah ha, Thank you yang dah check Thank you Ah, ha, maksudnya korang fokus lah tu. Aduh, hai. This, ni lah panggil Fashion is pain Fashion menyakitkan Aduh Bismillah Guys minum dulu Setakat ni korang boleh follow ke? Dah 20 soalan Kita ada separuh lagi So guys, siapa yang belum subscribe, tekanlah button subscribe sekejap. Tekan button loceng tu. Okay. So kalau ada kelas ke apa ke, korang boleh dapat notification nanti. Terlalu faham. Alhamdulillah. Bukan D eh. Ya. Haa, D tadi. Okay, cikgu. Saya dah faham sudut tunduk dan dongak. Alhamdulillah. Kasih. Good job. Kan? Senang je kan? Ha, yang penting kena ada mata tu. Tengok dari mana mata kita kat situ. Okay. Okay. So, jom kita sambung. <coughs> Berapa orang yang nak sambung lagi ni? Boleh sangat-sangat. Okay, mantap. Alright, good. So, kita sambung lagi separuh perjalanan kita ini. <laughs> okay, so jom. Okay, so ini kita kena darat masuk. Ada kurungan, kena darat masuk. Ada kurungan, kena darat masuk. Ada kurungan, darat masuk. So M tolak 3M tolak tambah 6 sama dengan 3M tambah 6N. So dia nak apa? M dalam sebutan N. M in term of N. So maksudnya kita nak M sama dengan apa N. So dia nak M sebelah kiri lah. So semua yang ada M kita pindah sebelah kiri. Yang tak ada M kita pindah, kita pindah sebelah kanan. So 6n tolak n. Mhm. mhm mhm mm, -hmm, mm, -hmm, mm -hmm. okay, so tolak 3 tolak 3. So negatif 6 tambah 1 negatif 5m sama dengan 6n tolak 6. Okay, lepas tu kita nak m sahaja. 6n tolak 6 per negatif 5. Alhamdulillah. Okay. Alright. So, okay. Jawapan biasanya kita tak nak negatif. Tengok jawapan mana dia bagi jawapan dalam negatif. Okay. Tapi bila kita dah kira negatif, janganlah panik. Okay. Cara dia adalah positifkan balik, darab dengan negatif satu. So atas pun darab dengan negatif satu. So apa akan jadi? Dekat atas akan jadi uh, negatif enam N tambah enam per lima. Dia susun balik, dia tak nak negatif kat depan Dia akan jadi 6 Tolak 6N per 5 Cikgu, masih tak ada jawapan Kat situ ada 6, okay, so dia faktorkan Keluarkan 6, 1, tolak N Per 5 6, 1, tolak N Per 5, so jawapan 21 Adalah B Alright Mantap <tuh> Kita tengok soalan 22 Alamak, dia punya sonteng sampai ke bawah Okey, 22, dia nak S sama dengan apa? Sama juga. Ini pun rumus algebra juga. Dia nak S kat sebelah kiri. So, kita kena darab dulu. So, 5 tambah 4S tolak 24 sama dengan 1 tolak S. So, dia nak S sama dengan. So, maksudnya dia nak S sebelah kiri. So, yang ada S kekalkan, 4S tua rumah, negatif S. Pindah, bila pindah, tukar simbol sama dengan satu tuan rumah yang lain pindah kena tukar tanda, tukar operasi 5 tolak negatif 4 24 tambah So dia akan jadi 5S sama dengan 1 tolak jadi negatif 4 20 so, S sama dengan 4 So 24, eh, 22 jawapan dia B Okay, okay Right Uh, ni cikgu padam eh. Soalan ni kita nak jawab soalan 25, 23. Okay, soalan 23 ke penyelesaian bagi ketaksamaan. So 23 ni tajuk dia ketaksamaan. So apa yang kita kena buat kita nak K je. So 3 tolak K kurang daripada 8. So negatif K kurang daripada 8 tolak 3, 5. So ha, ni, ini perbezaan persamaan dengan ketaksamaan. Nampak tak sini negatif 1? So kita nak kena darab dengan negatif 1 untuk positifkan dia. Belah kiri pun kena darab dengan negatif 1. Bila kita darab dengan nombor negatif, darab ataupun bahagi dengan nombor negatif, tanda kena ubah. Jadi so, dia akan jadi K lebih besar dari negatif lima. Ha, bila dia darab ataupun bahagi dengan nombor negatif, tanda kena ubah. So K lebih besar daripada negatif 5. So kita tengok sini K lebih besar daripada negatif 5 yang ni. K lebih besar daripada negatif 5. Ha? jawapan dia B. Boleh tak macam tu? Cikgu tak kira sampai habis boleh? Ha, tu teknik menjawab lah tu. Kita selesaikan satu je. Kita boleh terus dapat jawapan. 23 jawapan dia B. Okay. Alright. Okay. So yang ini pun sama. Nah, Yang ni kalau ada kalkulator tekan je lah kalkulator. Lagi-lagi kalkulator yang macam ni. Nampak tak? Alamak. Kalkulator yang warna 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 brown eh warna brown warna grey yang warna kelabu ni. Korang type je lah. Tapi kalau korang nak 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 ta, nak selesaikan secara manual pun boleh. 64 adalah 2 kuasa 2 kuasa 5 tak silap. Eh 2 kuasa 6. Ha 206. So okey ni cikgu tulis balik dia akan jadi 2 kuasa 6 punca kuasa punca kuasa adalah kuasa 1 per 2 lepas tu dia ada kuasa lagi kat luar 1 per 3. Ha tengok berlapis-lapis. Darab 27 adalah 3 kuasa, 2, 3 kuasa 3 darab dengan 2 per 3 per 2 kuasa 3. Ha nampak tak? Kita kena samakan asas, nampak tak? Asas 2, asas 3 Semua jawapan dia asas 2, asas 3 2 kita kena carilah L64 tu kita kena cari Jadikan asas yang paling kecil So asas paling kecil adalah 2 So kurungan yang kat luar tu darab lah dia 6 darab dengan 1 per 2 Maksud dapat 3 Lepas tu darab dengan 1 per 3 Dapat 1 So dekat atas akan jadi 2 kuasa 1 Darab, ini pun boleh potong Dia akan jadi 3 kuasa 2 bahagi dua kuasa tiga. So matrix asas yang sama, asas yang sama bahagi nampak atas bawah. So dia akan jadi dua satu tolak tiga kali tiga kuasa dua. So dia akan jadi dua kuasa negatif dua. Dua kuasa negatif dua kali tiga kuasa dua. Dua kuasa negatif dua, tiga kuasa dua. Jawapan dia B. Dua empat jawapan dia B. Alright. Okay. Cikgu sambung. Guys, kalau ada soalan bagi tahu bagi tahu spesifik terus soalan mana senang cikgu nak rujuk lagi so dia nak x ah so ni pun sama selesaikan x so 3 tolak x per 2 lebih besar daripada 5 tolak x so bila ada pecahan guys bila ada pecahan pecahan ini kena darab nombor yang kat bawah dia darab kanan darab darab semua nombor lain kecuali pecahan itu So 3 darab 2, 6 tolak X lebih besar daripada 10 tolak 2X. Kita nak X sebelah kanan So akan jadi 2X tolak X Lebih besar daripada 10 tolak 4 So X lebih besar daripada Eh sorry So X lebih besar daripada 4 So X lebih besar daripada 4 Jawapan dia D 25 jawapan dia D Okay 26 26 pun sama ketaksamaan juga So kita kena cari satu-satu 4Y lebih besar dan sama dengan negatif 6 tolak 6 akan jadi negatif 12 So Y lebih besar dan sama dengan negatif 3 okay, Ini yang pertama Yang kedua 2 tolak Y lebih besar daripada kosong So negatif Y lebih besar dan sama dengan negatif 2 Nampak tak dia ada negatif ni So bila dia nak kena positifkan dia Kena darab negatif 1 Belah kanan pun kena darab negatif 1 bila darat dengan negatif satu, kena tanda dia berubah. Tanda dia berubah. Jadi dua. Okay, so buatlah garis nombor. Ada dua negatif tiga. Ada dua. So dia Y lebih besar dan sama dengan. Lebih besar ke kanan. Dua. Lebih besar dan sama dengan juga. Maksudnya termasuk dua. So Y kita ada dalam kawasan ini. Dia termasuk negatif tiga. Termasuk dua. So negatif 2, negatif 3, negatif 2, negatif 1, 0, 1, 2. So jawapan dia A. 26 jawapan dia A. Alright. Okay good. Faham kan? Faham kan? Kalau ada, ada soalan bagi tahu ya. Cikgu cepatkan sikit. Alright. So Raja 13 ialah carta pai yang menunjukkan bilangan bunga ros bagi empat jenis warna. Okay. Faham, faham. Okay. So jumlah bilangan rose itu adalah 1440. 1440. Okay, alright. So cari bilangan bunga rose putih. Rose putih ada dekat 2x ni. So nampak tak? Jumlah sudut adalah 360. Sudut yang kita ada adalah 90. So kita tolak 90. Tolak 150. Kita akan dapat baki dia adalah 2x tambah x. Ha, nampak tak? So sepatutnya kalau total semua equals 360 lah So bila cikgu tolak 360 tolak 90 tolak 150 Kita akan dapat baki dia untuk 2x dan x ni So kita akan dapat sini 3x So 360 tolak 90 tolak 150 So kita akan dapat 120 So maksudnya 1x mewakili 40 darjah 1x mewakili 40 darjah maksudnya 4 kuning adalah 40 darjah putih adalah 80 darjah. Soalan nak apa? Soalan nak bunga putih. So bunga putih 80 darjah. So 80 darjah per 360 darjah darab dengan jumlah bunga. Okay. So 80 per 360 darab 1440. So bilangan bunga adalah bilangan putih adalah 320. Jawapan dia C. 27 jawapan dia C. Faham. Bagus. Mantap. Terima kasih guys yang sudi respon. Cikgu sangat percaya the more you give, the more you get back. So thank you so much korang bagi energi kat cikgu. Cikgu masih bersemangat boleh teruskan lagi. So mudah-mudahan korang akan dapat sesuatu. Ilmu yang bermanfaat. Insya Allah. Okay. So bilangan bu bilangan bunga ros putih adalah 320 27 jawapan dia C. Okay. Alright. Thank you Hafiz. Thank you Kasih yang respon. Okay. Dua puluh lapan. Bismillah. Okay. So, jadual carta palang Raja 14 menunjukkan bilangan pembeli yang mengunjungi restoran Pak Bul pada hari Isnin Selasa Rabu, dan Rabu dalam satu minggu tertentu. Beza antara jumlah pembeli lelaki dan pembeli perempuan dalam tempoh tiga hari itu ialah, okay, beza Tiga, pembeli laki dengan pembeli perempuan untuk tempoh tiga hari itu. Okey, okey. So maksudnya kita kena tahulah bilangan laki bilangan perempuan. So perempuan ada laki ada berapa kotak ni? Satu, satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh, lapan, sembilan, sepuluh, sebelah, dua belas, tiga belas, empat belas, lima belas, enam belas. Enam belas kali enam belas kali sepuluh. Enam belas kali sepuluh, seratus enam puluh kan Satu kotak tu sepuluh kan Ada bagi tau lagi nak tak. So lel perempuan ada Satu, dua, tiga, empat Lima, enam, tujuh Lapan, sembilan, sepuluh So ada seratus So obviously beza dia adalah Enam puluh So soalan nombor dua puluh lapan Jawapan dia B Oh yeah Dua puluh sembilan Soalan statistik Okay so dia nak Dia bagi jadual ni So dia bagi median Median Uh, Skor adalah dua. Median tu adalah yang kat tengah tengah. So ini cari nilai x. Okay. Cara nak cari median adalah cara nak cari median ialah. Okay, okay, okay. Okay. Kita ada em. 2 3 6 So jam, eh? 4 tambah 2 Tambah 3 Tambah 6 So kita akan dapat Jumlah pelajar adalah X tambah 15 Bahagi 2 Bahagi 2 So kita akan dapat Range dia ada area sini Sampai sini 8 uh, Okay Soalan macam ni. Okay, cikgu tunjuk kat korang eh. Hmm, macam nak tunjuk? Nombor yang kat depan betul yang tak ada. <tuh> okay. Um, bila disebut media ni, media ni adalah katalah pelajar kan. Pelajar yang dapat skor satu ada empat orang. So dia beratur. Satu, dua, tiga, empat. Pelajar yang ada, pelajar yang dapat skor dua, dua orang. Pelajar yang skor uh, 3, 3 orang. Pelajar yang skor 4, 4 markah ada 6 orang. So dia orang beratur macam ni. Ini orang paling depan. Ni depan. Okay. Median adalah kita nak cari pelajar yang duduk tengah-tengah dalam barisan itu. Faham tak? Pelajar yang duduk tengah-tengah dalam barisan itu. So ini X kita tak tahu berapa bilangan yang dapat kosong. Okay. Cikgu cuba daripada 4. So kalau 4 tambah 15. Okay. Cikgu cuba satu-satu. Eh. Okay. 4 tambah 15 bahagi 2. Kita akan dapat 19 bahagi 2. 19 bahagi 2. Kita akan dapat 9.5. Nampak tak 9.5? Kalau 9.5 Ah, sebab daripada depan tak boleh. Kita kira dari belakang. Sebab tengah-tengah kan? Okey. 28 B. Ah, betul lah. Okey. So, 9.5. So, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9.5. Dia duduk kat tengah-tengah ni. Hmm. Tak termasuk 2. Okey. Kita cuba 3 pula. Kalau tiga tambah lima belas Dapat lapan belas bahagi dua Lapan belas bahagi dua Sembilan Haa nampak sembilan Kita kira dari belakang Sebab depan dia tak ada So kira dari belakang Sembilan Satu dua tiga empat lima enam Tujuh lapan sembilan Nampak tak? Orang yang ke sembilan daripada belakang Duduk dekat tiga Eh jap Tapi kalau orang sembilan daripada depan Duduk dekat dua lah kan Ha, sebab dia sembilan dekat depan sembilan kat belakang. so boleh jadi tiga boleh jadi dua pula. Kalau dua tambah lima belas bahagi dua kita akan dapat tujuh belas. Tujuh belas bahagi dua. Tujuh belas bahagi dua kita akan dapat lapan 8.5. lima. Lapan lima. Okay, 8.5 maksudnya sebelah kiri pun Belah kanan pun 8.5. So kalau 8.5 dari belakang 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ha, so kalau 8.5 dari depan pun tak termasuk dekat dalam kumpulan dua orang ni. So dua salah. Kalau dua salah, satu pun lagilah salah. So 28, eh sorry 29 jawapan dia adalah sekejap 3 ni. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Oh, okay. Tiga salah. So, jawapan dia empat lah. Empat tadi 9.5. So, dah termasuk dalam 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9.5 dah termasuk dekat kawasan uh, pelajar yang dua orang untuk dapat markah dua ni. So, jawapan dia D. Faham tak? Faham tak? Median ni adalah, okay. Kita suruh budak tu beratur, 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 beratur. Jumlah pelajar ni, kita nak median. Maksudnya, median tu adalah pelajar yang kat tengah-tengah. So kita potong belakang, potong depan, potong belakang, potong depan, potong belakang, potong depan Potong belakang, potong depan Nampak tak? Ini adalah median Median ni adalah pelajar yang kat tengah-tengah Tapi bukan ini yang kita punya median Median dia adalah skor yang kat atas ni Apa skor? Pelajar ni, pelajar yang kat tengah-tengah ni Skor dia apa? So dia kata median skor dia 2 Maksudnya pelajar yang kat tengah-tengah ni dapat skor dia 2 Faham? Okey, saya harap korang faham untuk 29 ni. Okey, kalau tak faham nanti korang boleh ulang tengok, tengok balik. InsyaAllah faham. Okey, alright. Ui, makin bertambahlah orang. Bagus. Okay, guys, thank you so much. Yang baru datang, welcome. <coughs> so, Y sama dengan 2X kuasa 3 tolak 4. Okey, bila kita tengok graf macam, macam ni, kita tengok graf macam ni, kita, kita tahu yang kat belakang ni adalah nilai Y intercept. Sebab apa Y intercept? Bila Y intercept ataupun pintasan Y, pintasan Y kita tahu X dia sama dengan kosong. So nampak tak? Kalau X dia kosong, Y sama dengan negatif 4. So negatif 4 mesti berada dekat Y. Nampak tak? Uh, negatif 4. Negatif 4. Uh, X salah, salah. So ni dah salah. C dengan dah salah. Kurang cikgu. Okay. kan? Uh, statistik tu dia kena, kena, korang kena tengok balik lepas ni. Kalau tengok betul-betul faham tu. Okay. Katalah jumlah pelajar uh, 25 orang beratur. Kita cari pelajar yang duduk tengah-tengah dalam barisan itu. Tanya dia, skor dia berapa? Kalau skor dia 2. Maksudnya median dia, skor dia 2. Ah, ha, maksud dia macam tu. Okay, soalan nombor 30 ni. So, pintasan X dia, uh, bila X sama dengan kosong, pintasan Y dia adalah um, negatif 4. So berdasarkan pintasan Y negatif 4 C dengan D dah salah dah Dia jadi pintasan X Okay Yang seterusnya adalah Nampak tak kat sini Kat sini Dia ada pintasan X Pintasan X Pintasan X adalah Y sama dengan kosong ha, Kita kena dah tahu dah tu Pintasan X nilai Y dia sama dengan kosong So, cuba ganti kat persamaan kita tu kalau y kita sama dengan kosong. So, dia akan jadi 2x kuasa 3. So, 4 pindah sana jadi 4. So, 4 bahagi 2. 2 sama dengan x kuasa 3. So, nampak tak? Uh, punca kuasa 3, 2 punca kuasa 3 kita akan dapat x kita positif. Nampak tak? punca kuasa 2 punca kuasa 3 punca kuasa 3 2 kita akan dapat x kita adalah 1.25 x sama dengan 1.25 25 uh, 1.26 nampak tak x kita positif x kita positif semasanya so, bila x kita positif inilah cikgu 30 a kan uh, 30 jawapan dia cikgu dapat b sebab apa ni nampak ni? Cikgu test tadi. Kalau pintasan X, Y kosong. Kalau Y kosong, maksudnya X dia positif. 1.26. Kat sini X negatif. X dia negatif kat A. So jawapan dia salah. Jawapan dia B. Yes. Nombor 30 jawapan dia B. Betul? Alright, uh, right. It's okay. It's okay. Kalau nak cari pintasan Y, X kosong. Kalau nak cari pintasan X, Y kosong. Yes. Betul Eric. Uh, so bila dia bagi pintasan X kat situ, kita boleh carilah nilai X dia dan kita dapat X dia positif. Bila X dia positif, maksudnya B. Yes, positif value, betul? Okay, kita tengok 31. Hmm, diagram yang mewakili R prime. bila R prime, maksudnya R kosong lah. Okay, bila R prime, maksudnya R kosong. Okay, tapi disebabkan untuk yang sama, kita cuba label Satu, dua, nah dia, dia ada dua region je So R prime adalah Dua, S adalah Satu dengan dua, so bila Persilangan, dua dengan dua So yang bersilang dekat dua sahaja Adalah uh, Tengok betul-betul ni R dengan S ni Ini S dengan R uh, So jawapan dia Dua, so ni dua satu Jawapan dia ni Okay, jawapan dia D So tiga puluh satu jawapan dia D Betul lah B ya betul Okay tiga puluh dua sikit lagi guys Soalan set Soalan ni favourite ni Kalau korang tengok sebelum-sebelum ni pun Soalan macam ni mesti keluar So dia bagi tahu Apa ni Semester dia pelajar tingkatan lima Set B adalah naik bas So ni naik bas Naik bas lepas tu naik kereta C naik car Okay, so bilangan N, bilangan set B, bilangan set B adalah 92, tulis dulu 92. Bilangan set C dalam semua C ni, dalam C ni ada 108. Dan persilangan dia 20, nampak tak? Persilangan dia 20. Bila dia bagi tahu persilangan dia 20, bilangan B ni dah kena tolak 20. Bilangan C pun kena tolak 20 sebab ada dah dia, dia berkongsi dekat situ. So yang tinggi jadi 72 Kat sini akan jadi 88 Faham tak? 72 ni adalah yang naik bas sahaja Sebab 20 ni naik bas dan kereta 88 ni adalah naik kereta sahaja Okay, alright So bilangan n bilang Bilangan yang tak, yang tidak menaiki kedua-dua kenderaan ke, eh, ke, okay, ialah, dia nak, yang tak naik dua-dua, Enam. So enam kat luar ni. Cari bilangan pelajar tingkatan lima. So kita dah kira dah. Yang naik bas sahaja, tujuh puluh dua. Yang naik dua-dua, dua puluh orang. Yang naik kereta sahaja, lapan puluh lapan. Yang tak naik dua-dua, enam orang. So inilah jumlah pelajar dia. So kira. Tujuh dua tambah lapan-lapan, tambah enam. Tambah dua puluh. So jawapan dia satu, lapan, enam. Ha guys. So soalan dia trik kat sini je. Bila dia bagi tahu persilangan dia 20 orang kena tolak sebab dia dah berkongsi dah. 92 tu 20 orang dah berkongsi dengan C. So kena tolak C 20. 108, tolak 20 juga. C ke jawapan dia cikgu? Yes betul. Sun case jawapan dia C. 32 jawapan dia C. Okay. 33 soalan garis lurus. Okay. Haalah kecerunan. So kecerunan ada formula kecerunan M sama dengan Y2 tolak Y1 per X2 tolak X1. So yang atas cikgu suka label sebagai X2 Y2. Yang bawah X1 Y1. So masukkanlah nilai dia. 7 tolak 1 per X2 negatif 2 tolak 5. So 6 tolak eh. 7 tolak 1 6 negatif 7. 6 per negatif 7 uh, dia nak kecerunan dan pintasan. So kecerunan ini dah salah. Yang lain, ini pun lain, ini pun lain lah. Teruslah, tak payah pening-pening lah. Okay. Jawapan dia A. So 33 jawapan dia A. Yes lah. Okay, 34. Dia bagi tahu garis lurus kecerunan dia 1 per 4. Dia melalui titik ini. Cari pintasan Y. So y equals to mx plus c M dia 1 per 4 X dia ada 4 Y dia 9 Tambah c Potong-potong c sama dengan 9 La Jasan y sama dengan c Okay 35 Oh sikit lagi Sikit lagi guys Sebuah kotak mengandungi 42 pen merah Okay tulis N merah. Bilangan eh. Bila sebab bilangan kita tulis N. Numbers. Bilangan dia 42 merah. Eh 42 merah dan biru. Oh, okay. So sampel dia sampel dia 42. Merah dan biru. Jika sebatang pen dipilih secara rawak dalam kotak itu. Kebarangkalian memilih pen biru adalah 4 per. Sorry. 4 per 7. Kebarangkalian. Probability P biru. Pi biru sama dengan 4 per 7. So dia nak bilangan pen merah. So kalau P biru, P merah adalah 4 per 7. P, eh, P biru, apa tadi? P biru 4 per 7 maksudnya P merah adalah 1 tolak 4 per 7. Ha, sebab dia ada dua je. Selain daripada biru, merah lah. Kalau selain merah, biru. So kita akan dapat 3 per 7. So nak dapat bilangan nak dapat bilangan pen merah sorry nak dapat bilangan pen merah sama dengan kebarangkalian pen merah darab dengan jumlah pen 72 so ni jadi 6 18 la 35 jawapan dia a alright okey 36 ha, ni pun kebarangkalian juga So dua digit nombor diwujudkan daripada digit-digit di dalam set R. Diberi bahawa R adalah bermula daripada 11. Eh, besar daripada X besar daripada 12. Maksudnya 13, tak termasuk 12. Dan kurang daripada 4. So Allah, X tinggal 4 je lah. X 13 dengan 14 je lah. X kurang daripada 12, tak termasuk 12. Eh, kurang. Okay. Eh, eh besar sorry. Okay nampak tak dia macam ni huruf B. So X besar daripada 12 tak termasuk 12, 13. Kurang dan sama dengan 14 so 3. Okay so dia punya R ada dua dumbu ni je. Lepas tu dia kata cari kebarangkalian bahawa nom eh ha. Jumlah nombor dua digit itu lebih besar daripada 5 satu uh, tambah tiga Empat Satu tambah Empat Lima Dia nak lebih besar dari lima Mana ada So peristiwa dia Peristiwa R Sama dengan kosong So kebarangkalian R adalah Kosong Yes Tiga puluh lima A ke Yes betul tiga puluh lima A Tiga puluh enam pun A Tiga puluh enam pun A Kan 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 uh, Right Tiga puluh tujuh 37. Jadual 2 menunjukkan. Jadual 2 menunjukkan hubungan antara tiga pembeli ubah H, F, C. Like G berubah secara langsung dengan H. G berubah secara langsung dengan H. Bila G berubah secara langsung dengan H, G berudu H. Terus, direct. Ha, dia sebaris. Dan songsang dengan F. Bila songsang, dia turun kat bawah. Okay. So, bila dia ada berudu, kita kena tukar dia jadi katak. So, sama dengan K. H per F So apa yang kita buat adalah kita kena cari nilai K dulu Guna nilai yang dah ada ini. So G adalah 2.5 G 2.5 sama dengan K H adalah 10 Per F F dia adalah 2 So cari nilai K dulu K adalah 2.5 kali, kali 2 5 Bahagi 2 So 1 per 2 5 bahagi 10 satu per dua. Okay, so K sama dengan satu per dua, masukkan balik dalam persamaan ni. Maksudnya J sama dengan H, H per dua F. Okay, ni kita punya persamaan kita. So sekarang kita nak cari X, iaitu nilai H, kita gantilah. G tiga, H X per dua darab enam. So dua darab enam, dua belas, darab tiga, tiga puluh enam. Okay guys, betul tak? 37 jawapan dia D. Yes, 37 jawapan dia D. 35 jawapan dia A, betul? 13 plus, bukan 13 plus 14, bukan, bukan. Dia kata dia nak tambah 2 digit. 1 digit 13 dengan 14, maksudnya 1 tambah 3. 1 dengan 4. Okay, bukan 13 tambah 14. 13 tambah 14, mestilah lagi besar daripada 5. 13 pun dah besar daripada 5. <laughs> faham, faham, faham. 1 plus N1 plus 4. Eh, jap Ah, yes, betul. Sunkist. Ah, uh, two digits tu mean 1 plus 3 and 1 plus 4. Betul? Okay, 38. Ah, ha, ini pun soalan ni juga. Benda ni. Okay, soalan ubahan juga. 38. Ah, uh, okay, so sama juga. Berudu kena tukar jadi kata. So, Y sama dengan K per X tambah 2 kuasa N macam mana nak cari K. Ha, macam mana nak cari K, kita guna nilai yang dia dah bagi. Kita guna nilai yang dah bagi. So tengok dekat jadual tu, nilai apa yang dia dah bagi. Okay, so dekat sini Y dia bagi 1 per 2. So 1 per 2 sama dengan K per N dia 2. X dia pun 2. So, dia akan jadi uh, 2 tambah 2 kuasa 2 satu per dua sama dengan k per dua kuasa dua tambah dua empat empat kuasa dua enam belas so k equals to x Okay, so masukkan balik dalam persamaan kita y sama dengan lapan per x tambah dua kurungan n lepas tu dia suruh cari net jari nilai n bila y sama dengan satu x sama dengan enam so y sama dengan satu sama dengan lapan per 10, 6 tambah 2, 8 Kuasa N Le, gitu je So, nampak tak? 8 kuasa N Sama dengan 8 8 ni kan kuasa 1, so N sama dengan 1 38 jawapan A, betul? Betul Right, nice one Kita nak lagi, sikit lagi Okay, biasanya lepas soalan ubahan Mesti soalan matriks ha, 39, 30 ni, 40 ni mesti matriks Okay, matrix biasanya kalau kat sini biasanya tambah dengan tolak je. So bila tambah dengan tolak je, apa yang kita kena buat lah kita cari yang sebutan dia tak sama kat depan ataupun kat belakang dia. Nampak tak yang kat belakang ni semua berbeza. Kat belakang dia semua berbeza. So kita selesaikan yang belakang je lah. 8 dengan 3 dengan negatif 8. So akan jadi 8, nah, tengok betul-betul lah. -betul, eh? Tolak 3 Tambah satu per dua darab negatif lapan. Ha. Nombor yang kat depan ni darab masuk. So akan jadi lapan tolak tiga. Satu per dua darab negatif lapan akan jadi tolak empat. Lapan tolak tiga, lima. Lima tolak empat, satu. So, cikgu ambillah yang mana jawapan dia satu. Tiga puluh sembilan jawapan dia B. Ha, nampak tak? Ini tek, cara cikgu jawab ni adalah teknik menjawab. So cikgu bagi car, tunjuk teknik menjawab secara tak langsung terus. Kau tengok cara macam mana cikgu jawab tu. Ha, kalau cikgu pilih nak selesai kat depan, cikgu akan dapat ni nampak 12 dengan 12. Kalau cikgu kira dapat 12 tadi, ha, ada dua yang betul. Cikgu tak terus dapat markah. Cikgu kena kira yang belakang juga. Tapi bila tengok yang belakang semua berbeza, cikgu selesaikan yang belakang. Bila selesaikan belakang, dapat satu jawapan, itu confirm dah jawapan dia. Boleh? Yes, 39 jawapan dia B. Right, last one. Oh, pening. Uh, M tambah N ialah Okay ha, So yang ni kena tahu macam mana nak darab Dua matrik ni 1, 2, 5, 0 Darab dengan negatif 3, 4 So cikgu suka macam ni Darab Darab bersilang So nombor pertama Darab dengan nombor pertama Nombor kedua, darab nombor kedua So 1 darab negatif 3 tambah 5 darab 4 yang bersilang kat atas. Yang kat bawah adalah 2 darab negatif 3 tambah 0 darab 4. So dekat atas akan jadi negatif 2 tambah 20. Negatif 2 tambah 20, 18. Ya ke? Dia budak tak fikir eh negatif apa dia ni? Negatif 3. Negatif 17. Eh 17. Uh, 17. Tambah kan? So, negatif enam. Eh, asal pelik sangat ni. Oh, oh, oh. Sekejap, sekejap, sekejap. Satu darab negatif tiga, lima darab empat. Lima darab empat, dua puluh. Dua puluh tolak tiga, tujuh belas. Okay, alright. Lepas tu, dua darab, dua darab enam, negatif enam. Okay, nampak tak? Hasil darab ini kita akan dapat tujuh belas per negatif enam. Tapi dia kata eh dekat sini dia dah kuat. Dia faktorkan lima. Dia keluarkan lima. So bila dia faktorkan lima kita boleh darab masuk. So dia akan jadi lima M pelas. Sorry. Lima M lima N. Sorry. So kita nak cari M. M sama dengan sorry lima M sama dengan tujuh belas. So M sama dengan tujuh belas per lima. 5N sama dengan negatif 6 So N sama dengan negatif 6 per 5 So dia nak tambah ah ha, tambah lah So dah per dah sama dah tu Per 5, 17 Tambah tolak 16 So 17, 11 Per 5 jawapan dia D Yes lah 40 jawapan dia D Guys Selesai guys Wah hari ni record ni eh? Sejam 30 minit Full speed Full speed lah eh. Guys, korang belajar sesuatu hari ni? Korang belajar sesuatu hari ni? Siapa yang belum subscribe, guys, tekanlah subscribe tu. Orang ni sayang sangat button subscribe tu. Subscribe tu percuma. Okay. Okay. Alright. Siapa yang belum like, like lah sikit. Cikgu nak tengok berapa orang yang dah tengok. So, guys. So, itu saja untuk sesi kelas hari ni. Sekali lagi, cikgu nak... Ulang Siapa yang nak join Final Lab SPM 2020 Join cikgu Cikgu punya channel telegram Info Final Lab SPM 2020 Cikgu bagi kat sana Guys Cikgu ada soalan ramalan Cikgu ada soalan ramalan guys Okay So kita akan bincang Soalan ramalan dekat Final Lab SPM 2020 Dan cikgu akan Cikgu dah compile dah 10 set Kertas Trial negeri Untuk 2020 punya Dan cikgu dah susun Ikut jadual Eh sorry ikut tajuk. Dapat juga ilmu soalan yang tak faham sebelum ni, belajar alhamdulillah. Guys, kongsi sikit apa yang korang belajar hari ni. Ha, macam mana sesi penyampaian, apa yang cikgu perlu baiki, apa yang korang rasa yang kita perlu teruskan, benda yang bagus yang perlu teruskan, boleh share tak? Kalaulah kita buat macam exam ni kan cik laju macam cikgu alah. Cikgu sebab cikgu dah cikgu dah experience buat banyak set soalan. So ha, bila datang experience tu, kalau korang tengok, okay, ini adalah set yang keenam dah sebenarnya. Ini adalah set yang keenam dah. Bila cikgu buat set yang keenam dah, cikgu tengok, eh soalan yang sama Dia berulang. Dan tajuk dia tu, tajuk yang sama lah juga. Esok pasal bab pasal darab negatif satu. Belajar pasal, especially pasal darab negatif satu. Darab negatif satu tajuk yang mana? Terima kasih Najihah. Alright. Rinas, thank you. <coughs> Saya belajar pasal bumi. Ha, mantap. Sangat cikgu. Okey. <coughs> Korang ada set soalan trial negeri lain tak? Ada cadangan tak kita nak bincang set soalan negeri mana? Esok eh, buat soalan negeri mana? Ah, ha, bukan besok lah. Cikgu buat hujung minggu. Minggu depan sama ada. Eh, minggu depan dah start final lab. Guys, minggu depan dah start final lab SPM 2020. Siapa nak daftar boleh pergi kat channel telegram cikgu. Info dekat sana. <coughs> okay. Untuk yang ada adik-adik beradik yang form 2 sampai form 5 2021. Cikgu ada kelas special juga. Sempena 1,000 subscriber ni. Uh, boleh tengok dekat channel telegram juga. Itu pun cikgu dah bagi tahu juga. Johor dah ke? Johor, Johor dah. Johor dah. Korang boleh tengok dekat sebelum ni. Johor dah, Kelantan dah, Terengganu dah, Kedah dah. Um, siapa tu? Melaka pun dah. Ha, ini yang keenam dah. Melaka eh Kelantan dah, Kelantan dah. Cara untuk kita positifkan balik. Oh okey, yes, yes, yes. Ha, okay, okey, bagus. Johor dah, Johor dah. Johor yang per, yang ke berapa itu? Yang ketiga kot. Yang pertama Kelantan, yang kedua Terengganu, ketiga Johor. Yang keempat Melaka, yang kelima Kedah, minggu lepas. Hari ini Pahang. Guys, ada cadangan lagi tak lah, tajuk lain? Negeri lain. Dan kalau korang ada, boleh tak bagi bagi soalan tu dekat cikgu? Dekat telegram. <coughs> kalau ada sekali dengan jawapan, lagi cantik. Okay. Alright. Sarawak dah ke? Sarawak tak ada lah set soalan Sarawak. Sabah pun tak ada. Sebab dia orang Sarawak tak sure sebab Sabah kan dia orang PKP hari tu. So dia orang tak sempat. Dia orang tak sempat trial. Perlis. Okay. Cikgu rasa Perlis ada. Boleh boleh. Boleh usahakan Perlis. Nur Azira. Thank you. Nurul Najihah. Ada ke set soalan Sabah? Kalau ada boleh boleh PM telegram cikgu. Uh, join channel tu. Nanti ada nombor cikgu kat situ. Boleh boleh PM kat situ. Okay guys, uh, thank you so much yang stay sampai habis dengan cikgu. Cikgu sangat hargai. Cikgu doakan sekorang. semoga korang dapat sesuatu. Dapat uh, ilmu yang bermanfaat pada malam ni. So cikgu doakan juga geng SPM 2020. Geng SPM Pro Max. Semoga korang dipermudahkan urusan. Kuat semangat. Jangan putus asa guys. Sikit je lagi guys. Alright. Perak. Okay perak nanti. Kalau ada soalan perak boleh forward dekat cikgu dekat telegram. Kalau ada jawapan boleh forward sekali nanti cikgu bincang untuk next untuk next live. Hujung minggu depan kot. Okay guys, so kita nak tutup sesi kelas kita. Segala yang baik itu datang daripada Allah SWT. Segala yang lemah tu datang daripada kelemahan cikgu sendiri. Korang pun banyak support cikgu tadi. Ada tersasa-sasa korang tolong betulkan. Thank you so much. So siapa nak join final live SPM 2020, join cikgu punya channel telegram. Okay. Thank you halalkan cikgu, halalkan ilmu insyaallah. Amin. Okay, right. Jom guys join kelas cikgu. Jom, jom, jom. Final lab, final lab SPM sikit je lagi. Final lab ni yang best ni adalah cikgu akan support korang setiap hari Khamis macam ni. Mulai 4, 11, 18, 25 hari bulan. Lepas tu 25 hari Khamis tau. Lepas tu korang cuti tau Jumaat, Sabtu, Ahad. Ah, uh, Jumaat, Sabtu, Ahad. Isnin baru paper mat. Satu March paper mat 28 tu cikgu akan buka slot Zoom. Siapa yang join final lab boleh join secara Zoom. So kalau korang ada confuse-confuse malam exam, korang boleh terus tanya direct dengan cikgu. Ha, kadang kita malam exam ni tak tahu nak rujuk dengan siapa kan. PM kawan ni, kawan ni pun sibuk belajar. PM kawan ni pun sibuk belajar juga. Kawan tak faham ataupun kawan nak terang, tak pandai nak terang. Guys, korang boleh join. Cikgu akan live, bukan live dekat Zoom. So, korang boleh tanya soalan dengan Cikgu Direct malam SPM. So, Cikgu akan teman korang sampai malam tu. Sampai pukul berapa korang nak tidur, ikut suka lah. Okay. Uh, so, jangan lambat sangat. Besok tu nak exam. Kang, nanti tertidur pula. Okay. So, final lab ni, Cikgu akan support korang sampai malam exam. Sampai 28 Februari. So, esok tu 1 Mac, korang ada paper mats. So, uh, so... Kita akan ada dalam telegram juga Cikgu akan support korang kat situ Apa-apa soalan apa-apa So Cikgu akan share dekat channel telegram Khas lah untuk game final lab SPM 2020 So siapa nak join Boleh join kat sana Join channel telegram Info semua Info pasal final lab Cikgu dah bagi dekat group. So siapa yang belum subscribe Subscribe guys Tolong Siapa yang belum uh, Like Like lah sikit Cikgu nak tengok berapa orang Enjoy kelas kita malam ni So itu saja guys. Thank you so much. Kita segala yang baik itu datang daripada Allah SWT yang lemah dari kemelahan diri sendiri. Sekian. wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Bye-bye.